Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin, nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnati ila yaumiddin. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu sekalian, alhamdulillah pada hari ini 29 hari bulan 11 2022 kita sambung pelajaran kita dalam kitab Perisai Muslim. Kitab Perisai Muslim yang telah kita ada ni, macam-macam versi ada ni. Yang kecil ni buka bacaan yang ke-12. Kalau yang warna ni, dakwah corner ni, muka surat 31. Yang penting bacaan yang ke-12, iaitulah doa pergi ke masjid. Jadi alhamdulillah, dalam siri yang lepas kita telah bincang tentang doa keluar rumah. Kita keluar rumah nak pergi masjid ke, nak pergi ke pasar ke, nak pergi ke mana-mana, kita kena baca doa Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Kemudian bila kita nak pergi masjid, ada doa khas, doa khusus yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang meminta, memohon pada Allah supaya Allah anugerahkan kepada kita cahaya keimanan, cahaya yang menyuluh kita ke masjid, dan cahaya itu yang akan membawa kita sampai ke syurga nanti, insya-Allah. Hadis ini ada kisah dia. Kisah dia menarik, kita cerita secara ringkas. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sepupu Nabi, kebetulan makcik dia, mak saudara dia nama Maimunah. Mak saudara dia isteri Nabi. Jadi mudah dia pergi rumah mak saudara dia, dia tidur situ. Maka Nabi SAW bangun pada waktu malam, bertahajud, kemudian tidur balik. Cerita tu panjang lah, tapi kita nak ambil kisah kita. Nabi dia gitu gaya dia. Dia bangun tahajud, dia berdiri lama, dia penat, dia tidur sekejap. Dekat subuh tidur balik. Kemudian bila azan, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nak keluar dari rumah dia ke masjid, dia membaca doa yang kita nak baca ni. Mari kita baca, tapi doa ni panjang. Yang pentingnya kita kena baca doa keluar rumah, kemudian kita ikuti dengan doa kita ni. Kita baca sekaligus, kemudian anak akan hurai satu-satu. Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa min amami nura wa min khalfi nura waj'al fi nafsi nura wa a'zim li nura wa 'azzim li nura waj'al li nura waj'alni nura Allahumma a'tini nura waj'al fi 'asabi nura wa fi lahmi nura wa fi dami nura wa fi sya'ri nura wa fi bashari nura. Banyak, berapa kali kalau kita hitung, berapa kali dia punya permohonan minta setiap anggota ada cahaya. Ya Allah, jadikan dalam hatiku cahaya. Mana cahaya keimanan yang mencerahkan dada kita untuk menerima
segala ajaran yang diajar oleh Allah Azza wa Jalla. Pada lidahku, percakapanku cahaya. Kita ni kalau lidah kita ada cahaya, kita tak akan cakap bohong, tidak akan cakap mencarut, tidak akan cakap merapu, tak ada. Wa fi basari nura, pada mata aku, basari mata kita ni cahaya. Maaf. Wa fi sam'i, pada pendengaran aku cahaya. Wa fi basari, pada mataku cahaya. Maknanya semuanya kita nak dengar dengan cara yang diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dari atasku cahaya, dari bawahku cahaya, dari kananku cahaya, dari kiriku cahaya, dari hadapanku cahaya, dari belakangku cahaya. Sebab apa Nabi sebut, orang panggil pak tapal, seluruh keliling tubuh kita ni, sebab syaitan dia akan attack dari semua sudut. Dia mari semua sudut nak goda kita. Kita minta dengan Allah Azza wa Jalla supaya berikan cahaya keimanan dari semua anggota kita. Mana syaitan tak boleh masuk dari mana-mana pihak. Jadikanlah dalam diriku cahaya, besarkanlah cahaya bagiku, dan agungkanlah cahaya bagiku. Jadikanlah bagiku cahaya, serta jadilah diriku cahaya. Ya Allah, berikanlah kepadaku cahaya, dan jadikanlah dalam orak sarafku cahaya, dalam dagingku cahaya, dalam darahku cahaya, pada rambutku cahaya, dan pada kulitku cahaya. Dan ada riwayat lain di bawah tu, Allahumma ja'alli nuran fi qabri wa nuran fi 'izami. Ya Allah, jadikanlah bagiku cahaya dalam kuburku dan cahaya pada tulangku. Jadi jelaslah di sini, dalam ada riwayat lain tambahan, wazidni nura, wazidni nura, wazidni nura, tambahkanlah bagiku cahaya, tambahkanlah bagiku cahaya, tambahkanlah bagiku cahaya. Wahabli nuran ala nurin, berikanlah kepadaku cahaya yang berganda-ganda. Jadi setelah kita teliti kepada riwayat-riwayat yang ada, Tuan Syekh kita ni rahimahullahu ta'ala, dia ambil riwayat-riwayat kemudian dikumpulkan. Sebab tu ada tambahan-tambahan dalam kurungan. Jadi kita boleh faham, kata Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala, hadhil anwar, cahaya yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, kita boleh kata cahaya sungguh. Maknanya di akhirat esok bercahaya semua anggota kita. Sebab apa? Sebab kita dibangkitkan oleh Allah di akhirat esok dalam perjalanan nak pergi ke sirat, titian sirat, dalam gelap gelita. Orang masa tu, orang munafik jalan sekalinya kita. Jalan sekali. Sampai dekat sirat, cahaya munafik tak ada. Malap. Orang beriman makin cerah. Dia punya cahaya dan dia boleh melintasi sirat dengan cara yang begitu baik, begitu mudah. Alhamdulillah. Qala An-Nawawi, Imam Nawawi pula kata apa? Cahaya yang diminta pada setiap anggota itu, iaitulah al-muradu bihi bayanul haqq. Mana bila anggota kita bercahaya, artinya dia tak akan buat. Tangan bercahaya, tangan ni tak akan tulis benda-benda yang tak baik, tidak akan ambil benda yang haram, tidak akan isyarat kepada perkara yang tidak baik. Itu makna cahaya. Semua anggota-anggota lain semuanya bercahaya. Maka para jemaah sekalian, kita minta dengan Allah Ta'ala supaya beri pada kita cahaya. Yang ketiga, kenapa Nabi sebut semua sudut? Kerana syaitan akan datang untuk menggoda kita, sebagaimana dalam suratul A'raf. Tanda ni, suratul A'raf ayat 17, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarum syakirin. Jadi syaitan dia mari semua sudut nak goda kita, nak rusakkan kita. Maka Nabi minta perlindungan, Nabi minta cahaya keimanan yang mengawal kita dari semua sudut. Kita kata alhamdulillah. Yang keempat, hadis cahaya ini ada kaitan dengan solat.
Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi kata was-salatu nurun. Was-salatu nurun. Solat itu cahaya. Jadi kita nak pergi tempat solat, nak pergi tempat cahaya, minta cahaya. Allahu Akbar. Ini dia panggil, sebab Nabi kata apa dalam hadis lain, hadis musnad, man hafaza 'alaiha. Siapa dia menjaga solat, kanat lahu nuran, bagi dia cahaya. Wa burhanan, ada tanda-tandanya. Wa najatan, dan ada kelepasannya pada hari kiamat. Siapa tak salat, dia tak ada cahaya, dia akan terumbang-ambing, akan dicampak dalam neraka, wal iyazubillah. Ini beberapa kelebihan doa yang kita baca tadi. Baik, kita berpindah pula kepada bacaan setelah sampai di masjid. Tadi dalam perjalanan. Dalam perjalanan, bila kita berjalan, baca doa tadi. Kalau habis doa, bacalah zikir-zikir yang maksur, yang lain. Di antara zikir yang paling mudah sekali yang selalu kita ingat, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Jalan. Tak salah kau. Sebab apa tak pakai lagu? Sebab kita dah baca dulu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi beritahu, siapa dia berwuduk di rumah dia dengan sempurna. Kita wuduk di rumah, ambil air semaya di rumah. Jangan dok kata tak apa, ambil air manja di masjid free. La. Berwuduk di rumah sebelum hari. Kemudian kita keluar daripada rumah dengan niat salat. Tuan-tuan dan puan-puan keluar daripada rumah tadi telah pun diberi pahala salat. Sekarang ni kita menunggu salat yang kedua, tambah lagi pahala salat. Maknanya daripada kita keluar rumah mungkin dalam pukul 6.30 sampai kita balik pukul 9, 9.30, mana kita ada 3 jam meraih pahala salat. Itu penting. Jadi dalam perjalanan kita pun kita dengan SOP yang kita jaga, maka selamat. Baik. Bila sampai di masjid, apa yang kita nak buat? Nah, ni melangkah. Tengok bacaan yang ke-13, doa ketika masuk masjid. Doa ketika masuk masjid. Yang pertama, tulis tu. Dia di sini doa terus. Dia dalam hadis ni macam ni. Ia berda'u birijrihil yumna. Kita nak masuk pintu masjid, kita mula langkah dengan kaki kanan. Dan kita baca A'udzu billahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasy syaithanir rajim. Itu baca. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Ni bacaan lengkap lah, yang sempurna ni. Semua riwayat-riwayat terkumpul di situ. Kalau kita tak ingat mana-mana, ambil mana-mana. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, tak ingat Allahumma ighfir li. Tapi kalau kita ambil yang ni, ini yang lengkap. Tuan-tuan mula baca daripada awal. A'udzu billahil azim, aku minta berlindung Allah Ta'ala yang maha agung. Wa biwajhil karim, dengan wajahnya yang maha mulia. Wa sultanihil qadim, dan kekuasaannya yang sedia kala. Minasy syaithanir rajim, daripada syaitan yang direjam. Kenapa para jemaah sekalian, kita nak masuk masjid ni, kena mula dengan apa? Dengan ta'awuz, minta berlindung Allah Ta'ala daripada syaitan. Lepas, kenapa? Sebab syaitan ni, orang nak mari ibadah, dia akan masuk untuk menggoda kita melalui pintu ibadah. Dia kacau kita tengah solat. Dalam hadis Nabi kita sebut, syaitan pengacau orang solat, nama dia khanzab. Syaitan hok kacau orang solat ni nama apa? Khanzab.
Kena ingat nama tu. Nama orang kedai bel, nama dia Khanzab. Syaitan hak kacau orang tengah wudu, nama dia Walhan. Ingat nama Walhan, hak kacau orang hak situ syaitan air. Kalau zaman kita panggil hatu air. Hatu air. Hatu air nama dia Walhan. Hantu hak kacau orang salat, nama dia Khanzab. Jadi syaitan dia mai kacau kita, yang menyebabkan terganggu solat kita. Maka kita nak masuk masjid nak ibadat ni, kita halau dia pergi dulu. Minta berlindung dengan Allah Taala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa dia baca setakat tadi, a'udzubillahil azim wa biwajhil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Kalau kita baca setakat tu, qala syaitan respon, hufiza minni sa'iral yaum. Orang ni telah dijaga daripada gangguan aku sampai sepanjang hari ni. Mana kalau kita baca masuk masjid subuh sampai ke petang, baca maghrib ni sampai ke pagi esok. Karena itulah subuh dengan maghrib ni jangan tinggal, sentiasa kena pergi. Baik, tengok dalam riwayat yang kedua, dia baca dengan bismillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma aftah li abwaaba rahmatik. Dengan nama Allah dan selawat serta salam ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bukakanlah kepadaku pintu-pintu rahmat-Mu. Jadi para jemaah sekalian, bila kita nak masuk masjid, kita minta rahmat. Sebab apa? Sebab apa bila kita nak masuk masjid kita minta rahmat? Sebab kata di para ulama, masjid itu suqur rahmah. Masjid ni pasar rahmat. Rahmat dalam masjid. Jadi kita masuk masjid, kita minta aftahli abwaab rahmatika. Ya Allah, bukakanlah kepada kami pintu-pintu rahmat. Sebanyak mungkin kita nak raih rahmat Allah Azza wa Jalla. Itulah faedah daripada hadis ni, masyru'iyatul isti'adzah. Disyariatkan kita minta perlindungan Allah Taala daripada syaitan secara umumnya, dan nak masuk masjid secara khusus sebab syaitan ni kerja dia mari kacau kita sentiasa. Itu adalah antara kelebihan bacaan doa masuk masjid. Kita pergi pula kepada bacaan keluar masjid. Jadi yang menariknya, kitab kita ni selain daripada kita baca bacaan, kita maklum juga kepada para jemaah sekalian, dia panggil kisah hadis ataupun kelebihan riwayat hadis ini. Kita masuk dalam masjid, kita nak keluar. Bagaimana cara nak keluar masjid? Tulislah. Ia beda birijlihil yusra. Nak keluar masjid mesti kita kena keluar dengan kaki kiri. Mana siapa pintu, kaki kiri dulu langkah. Kalau kita sampai ke tangga, turun dengan kaki kiri. Tapi bila waktu nak pakai selipar, jangan lupa tukar balik, masuk kaki kanan dulu. Selipar ke, kasut ke, teropoh ke, capal ke, apa saja kena guna kaki kanan. Bila kita keluar masjid, kita baca apa? Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ighfir li dhunubi. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma asimni minasyaitonir rajim. Pendek ya. Kita kena tulis semua tu. Kalau kita nak minta orang tulis doa keluar masjid, tulis semua. Ada setengah dia tulis pendek ya. Pendek ni kalau kita hafal tak ingat, kalau kita dah tulis dah. Tulis panjang pun tak apalah sebab kita dah hafal. Makna dia, ya Allah, bismillah, dengan nama Allah. Selawat dan salam ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Ya Allah, aku minta denganmu limpah kurniamu. Kenapa waktu nak keluar kita minta limpah kurnia Allah Azza wa Jalla?
Sebab bila kita keluar, kita nak pergi cari apa? Rezeki, nak cari pendapatan, nak cari sumber yang haram, yang halal, jauh daripada yang haram. Dan Allah SWT sebut supaya kita cari fadl, cari limpah kurnia Allah Azza wa Jalla. Di mana? Iaitulah bila kata limpah dalam surah Al-Jumu'ah, fa idza qadaytumus salata fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Bila kamu selesai solat Jumaat, bertebaran di muka bumi, mencari limpah kurnia Allah Azza wa Jalla. Jadi oleh kerana luar masjid ni suk, pasaran terbuka. Nak cari apa? Nak cari makan di situ, nak pergi cari kerja situ, cari rezeki itu. Maka sesuailah bila kita keluar masjid, kita kata as'alullah, kita minta dengan Allah Azza wa Jalla, as'aluka min fadlika, aku minta limpah kurniamu ya Allah. Jadi alhamdulillah, ini semua bacaan-bacaan yang kita minta Allah Ta'ala taufik kepada kita, Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita, bacaan yang diambil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah bacaan yang penuh dengan autoriti, yang penuh dengan hikmah, yang penuh dengan jawami'ul kalim, cakap pendek, makna dia panjang, merangkumi segala perkara. Jadi ini yang kita kena minta. Jadi jelaslah kepada kita. Kemudian di akhir bacaan, Allahumma asimni minasyaitanir rajim, ya Allah jagalah aku, peliharalah aku daripada diganggu oleh syaitan sepanjang aku berada di luar masjid. Nak masuk masjid pun kita minta berlindung, keluar masjid juga kita minta Allah Ta'ala i'simni, peliharalah aku daripada diganggu oleh syaitan. Jadi para pelajar sekalian, para jemaah sekalian, inilah menjadi kewajipan kepada kita. Nampak mudah, nampak simple, tapi hakikat realitinya, berapa orang yang masuk masjid berdoa seperti yang kita belajar ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita limpah kurnia. Sekarang ni alhamdulillah tuan-tuan, saya dah bagi perisai Muslim ni dalam bentuk PDF. Dalam bentuk PDF. Siapa-siapa dia nak boleh minta, nanti admin kita akan bagi cara percuma PDF, supaya tuan-tuan dan puan duduk mana pun teringat nak baca. Allah, ziarah nak pergi ziarah orang sakit, terlupa buku pula. Dalam handphone kan ada, buka handphone, cari ziarah orang sakit, tak masalah. Kita pergi tengok, ada kenduri majlis walimah, nak baca apa ya? Buka perisai Muslim, kita baca. Tak ada benda yang kita tak boleh buat kecuali kita malas. Itu je. Penyakit yang paling kronik dalam dunia ni, dalam bab ibadat, penyakit malas. Malas belajar, malas berzikir, malas beribadat. Inilah yang dikatakan penyakit kronik yang tak ada ubat. Ubat dia je buat penyakit. Allahul musta'an. Baik para jemaah sekalian, kita tak boleh syarah panjang, masa kita sangat terhad. Tamatlah bacaan kita, pergi masjid, masuk masjid, dan kita dah keluar masjid. Sekarang kita berpindah kepada bacaan lain pula. Bacaan yang ke-15, azkarul azan. Azkarul azan, zikir-zikir atau bacaan ketika dan selepas azan. Ketika dan selepas azan, apa yang kita nak baca? Yang pertama, bacaan 22. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beritahu, bila iza sami'tumul muazzin, bila kamu dengar orang azan, mungkin kata misla ma yaqul, seperti muazzin kata. Ini tengok, siapa yang mendengar azan, hendaklah dia mengulangi kalimah yang diucapkan oleh muazzin. Mana muazzin kata Allahu akbar, Allahu akbar, kita pun Allahu akbar, Allahu akbar. Kata di ulama, lafaz sama, cara tak sama. Nabi kata mislama yaqul, Nabi kata mu kena kata seperti dia kata.
Nabi tak kata mu kena buat seperti dia buat. Kalau kena buat begini juga kita. Tak. Allahu Akbar lah. Kita kata bahasa yang dia kata. Dia kata Allahu Akbar, kita kata Allahu Akbar. Hayya 'alas salah, barulah kita tukar. Illa fi hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah, kita tukar kepada la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Apa makna la haula wala quwwata illa billah? Tidak ada udaya, tidak ada keupayaan, tidak ada kekuatan untuk kami menyahut seruan-Mu ya Allah untuk sampai ke masjid kecuali dengan pertolongan Allah. Karena itu tuan-tuan dan puan-puan, kita yang sampai di masjid malam ni, besok, bila-bila saja, syukurlah kepada Allah Azza wa Jalla, bermakna kita telah mendapat pertolongan Allah. Orang yang Tuhan tak tolong, walaupun rumah dia sepagar dengan masjid, walaupun duduk sepintu dengan pagar masjid, dia tidak akan sampai ke masjid. Bermakna itulah manusia makhzul, manusia yang ditinggalkan oleh Allah Azza wa Jalla, yang cukup menyedihkan kita. Kadang-kadang keluarga kita, kadang-kadang sahabat kita, teman-teman kita, tapi apa boleh buat, tidak ada la haula wala quwwata illa billah. Pertolongan Allah tidak sampai kepada mereka pada saat itu. Boleh jadi esok dia pergi. Mudah-mudahan kita doakan orang-orang yang tak sampai ke masjid, kita doakan supaya mereka menjejak kaki ke masjid, insya-Allah. Baik, itu yang pertama. Yang pertama, kita kena kata seperti muazzin kata, kecuali hayy 'alataini, hayy 'alas salah, hayy 'alal falah. Timbul lagi soalan, azan subuh. Subuh macam mana subuh? Subuh, ketika muazzin kata as-salatu khairum minan naum, kita nak kata apa? Kalau tengok lapak hadis, Nabi kata, mu kata seperti dia kata. Jadi kita kata sama juga, as-salatu khairum minan naum. Ada dalam kitab, apa dalam kitab? Dia kata sadaqta wa bararta. Mu betul, awak baik. Kita kata ketuk bilang. Jadi itu tidak ada dalam riwayat yang sahih yang mengatakan sedemikian, sadaqta wa bararta li'adamid dalilis sahih. Jadi elok kita kekalkan as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum, sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak tukar, mesti Nabi suruh tukar. Sebagaimana hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, Nabi kita tukar. Oh, dia kata kalau kita pakai dua-dua, kita kata as-salatu khairum minan naum, lepas tu sadaqta wa bararta. Kita kata yang pertama itu kita ikut seperti muazzin kata. Yang kedua kita ikut dalam kitab kita. Dia panggil mazhab jamak. Antara dua-dua. Kita kata terpulanglah. Tapi asasnya as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum. Sama juga dengan iqamah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Kita nak kata apa? Apa yang kita nak kata? Jawabnya sama. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Ada juga riwayat mengatakan aqamahallahu wa adamah. Allah Ta'ala kekalkan, Allah Ta'ala tegakkan solat ini, dan Allah Ta'ala kekalkan solat. Jadi kata di para ulama, bacaan itu hadis, ada riwayat yang menyebut tentang dia, tetapi riwayat itu tidak sahih, sebagaimana kata Al-Hafidh Ibnu Hajar dalam kitabnya At-Talkhisul Habir, wa huwa dha'ifun, riwayat itu lemah. Tapi ada juga yang riwayat yang sadaqta bararta tadi tidak ada. Wallahu alam. Kita dah biasa macam tu, jadi jawab gitulah. Jadi kita kata qad qamat salah, kalau nak jawab kepada hadis ni aqamah Allah wa adamah. Wallahu alam. Baik, itu memberi jawapan kepada beberapa bacaan yang ada. Selesai daripada azan, apa kita nak buat? Satu lagi,
yang kita jarang buat. InsyaAllah bila kita belajar ni tuan-tuan, saya ambil perhatian. Tengok bacaan yang ke-23, yaqulu, kita kena baca selepas muazzin mengucap syahadah. Kita kata bila selepas muazzin kata wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang kedua kita baca doa ni. Tengok belakang. Kata wa ana asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Pernah kata ke tak pernah kata lagi dalam hidup? Kata dah. Alhamdulillah. Hak tak kata lagi, kata. Hak lain tu kita kata Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Yang pertama tak lagi. Yang kedua, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Yang kedua, kita pun kata lalu hak ni. Kita kata apa? Wa ana asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula wa bil islami dina. Ingat tu. Hadis ni sahih dalam Muslim. Cuma tukar sikit. Kalau zikir pagi raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya rasula. Sini raditu billahi rabba wa bi Muhammadir rasula wa bil islami dina. Jadi adalah hikmah dia tu kenapa berlaku pertukaran. Sudah pasti ada hikmahnya yang dikendaki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa makna dia? Aku mengaku bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah yang esa. Tiada sekutu baginya, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba serta utusannya. Aku redha Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul, dan Islam sebagai agama. Jadi kita kena letak situ. Letak itu yang kata itu bacaan yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia baca doa ni? Tengok dalam riwayat Sa'ad bin Abi Waqqas, dia kata man qala ghufira lahu dhanbuhu, diampunkan dosa-dosa dia. Itu kelebihan dia. Dalam riwayat lain kata ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, diampunkan dosa-dosa dia yang lepas. Baik. Selesai azan. La ilaha illallah. Habis dah azan. Kita nak baca. Tengok bacaan yang ke-24. Hendaklah kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah kita mengikuti ucapan muazzin. Habis kata la ilaha illallah, kita berkata la ilaha illallah, selawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kalau nak pendek berhenti sekat tu. Kalau nak panjang sampai ke Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad, sampai ke innaka Hamidum Majid, lagi baik. Cuma baca dia perlahan, seorang-seorang baca. Bukan kata muazzin baca dengan speaker dia, lah. Dia baca untuk diri dia, para makmum pendengar baca untuk diri masing-masing. Selawat. Kalau kita tak selawat ni rugi. Sebab apa rugi? Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, siapa dia dengar muazzin, dengar azan, summa yaqulu faqulu misla ma yaqul, mu ikut kata-kata dia kecuali hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, summa sallu alayya, kemudian muslawat ke atas. Selawat dulu, Allahumma salli ala Muhammadin, summa salullaha lil wasilah, kemudian baru kamu minta dengan Allah Ta'ala kuasa syafaat untuk aku. Maknanya selepas daripada kita baca jawab azan, kita berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas selawat barulah kita baca doa ni, doa yang ke-25. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah
was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wab'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Apa ti sakat tu? Innaka la tukhliful mi'ad. Dia ada riwayat lain, sebab tu dia ada tambahan. Dia ada tambahan situ, innaka la tukhliful mi'ad, itu ada tambahan yang kedua. Apa maksud dia? Ya Allah, Tuhan yang mensyariatkan seruan azan yang sempurna dan solat yang akan didirikan, kurniakanlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keutamaan dan kelebihan, kemuliaan dan derajat yang tinggi, serta limpahkanlah kepadanya maqam yang terpuji yang telah engkau janjikannya. Sesungguhnya engkau tidak menyalahi janji. Engkau tidak menyalahi janji. Baik. Apa kita dapat bila kita baca doa ni? Para jemaah sekalian, apa kita dapat? Nabi kata apa? Siapa dia jawab azan? Dengar ni tuan-tuan, ini SOP dia. Siapa dia jawab azan, kemudian dia selawat, kemudian dia baca doa ni, apa dia dapat? Halat lahu syafa'ah yaumal qiyamah. Orang ini berhak menerima syafaat aku pada hari kiamat. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ni nak ke tidak syafaat? Oh, sebut syafaat nak belaka. Waktu orang azan, pakat buah galik-galik, kata orang. Sudah azan pun tak jawab juga azan. Bagaimana kita dakwa kita nak syafaat, sedangkan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menjadi ikutan? Buat, berhentilah sekejap. Lagu negaraku kita boleh berhenti. Lagu negaraku kita boleh berhenti. Tak kalah nak jawab azan tak boleh berhenti. Kita mengatakan inilah satu perkara yang amat merugikan kita. Bendanya simple. Di antara azan dengan doa tadi berapa minit? Agak-agak 2 minit ada. Ada 2 minit menentu bila. Ada 2 minit 3 minit lah kita letak. Tapi halat lahu syafa'ah yaumal qiyamah. Orang ini berhak menerima syafaat aku pada hari kiamat. Kecil, tawaran istimewa. Kata orang sekarang projek mega, mampu buat, mampu milik, tapi malangnya kita tidak mencari peluang yang diberikan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Alhamdulillah. Baik, setelah azan, kita pun dah jawab azan. Kita sudah berdoa kepada Allah Azza, kita pun minta doa untuk Nabi dengan mendapat syafaat al-wasilah. Dan apa yang kita nak buat? Sudah pasti kita akan solat qabliyah dulu. Masa yang ada ni, tengok bacaan yang ke-26. Yad'u li nafsihi bainal azani wal iqamati fa inna ad-du'a hina idzin la yurad. Hendaklah dia berdoa untuk dirinya sendiri, untuk keluarga dia, untuk anak beranak dia, untuk siapa saja yang dia nak, antara azan dengan iqamat, kerana doa waktu itu tidak ditolak, mana akan diperkenankan. Jadi tuan-tuan kena ingat, di antara tempat doa mustajab antara azan dengan iqamat. Jadi ambil peluang. Sebab ada dalam lafaz lain, orang mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila Nabi kata doa antara azan dengan iqamat tidak ditolak, sahabat tanya, "Famadza naqulu ya Rasulullah?" Menarik soalan ni. Dia kata, apa yang kita nak minta? Nabi dia tak bagi yang panjang-panjang berjala-jala, tak ada. Nabi kata, "Salullahal afiyah fid dunya wal akhirah." Salullahal afiyah, meminta dengan Allah Taala keselamatan, kesejahteraan di dunia dan akhirat. Mana kalau kita masa pendek, lepas kita solat sunat qabliyah tadi 4 rakaat contohnya, belum zuhur belum asar 4 rakaat, orang nak qamat dah, pendek doa. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Payuh teh. Hoda baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Apa yang payah?
Hak payahnya bila kita buat payah. Buat payah lah. Tak mau nak berdoa. Cara kena duk sibuk dengan nak cuik kawan. Duk sibuk dengan nak jawab WhatsApp. Ni penyakit yang ada zaman kita ini. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, tamatlah perbincangan kita yang cukup ringkas di antara perkara yang kita nak minta di antara azan dengan iqamat, iaitulah is'alullah al-afwa al-afiyah. Kata di Imam Nawawi, al-amru bisu'alil afiyah, Nabi ajar dua patah, minta afiyah. Nawawi kata satu kalimah, satu lafaz yang mengandungi banyak makna. Makna apa? Makna nak selamat daripada kesusahan, selamat daripada kesakitan, selamat daripada segala bala bencana pada tubuh badan kita, pada kehidupan kita, dan juga selamat di dunia wal akhirat. Jadi kerana itu elok kita baca. Tulis. Ini kata-kata Nawawi, dia kata eloklah kalau kita boleh baca Allahumma inni as'alukal afiyatal ammah li wali ahibbai wali jami'il muslimin wal muslimat. Allahumma inni as'alukal afiyah al-ammah li. Ya Allah, aku minta kesejahteraan semua sekali untuk aku. Wali ahibbai, orang-orang yang aku sayangi, isteri kita, anak-anak kita, cucu cicit kita, sahabat-sahabat kita, wali jami'il muslimin, dan semua orang Islam yang laki-laki yang perempuan. Allahu akbar. Bahagia tuan-tuan. Setiap kali kita duduk dalam majlis ilmu, dalam majlis yang mustajab doa, kita ingat untuk kita, ingat dua ibu bapa kita, ingat sahabat-sahabat kita, ingat pada orang Islam yang lain. Alhamdulillah. Ambillah peluang yang besar, jangan dilepaskan peluang. Kata orang, al-fursatu qad la tatakarrar. Peluang mungkin tak berulang. Sebab tu orang bijak ambil peluang, dapat kat dia. Terlepas peluang saja. Kita pun peluang yang ada depan kita sekarang ni, apa dia? Kita masih lagi ada peluang untuk beribadat, untuk berzikir, untuk berdoa. Kalau sudah mati, fatal awal, tamatlah peluang. Jadi insya-Allah dalam siri akan datang kita mula doa permulaan salat. Abdi dah azan, abdi dah doa, kita masuk salat. Apa doa yang kita nak baca dalam salat kita, insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.